Assalamualaikum rakan sahabat penonton penggemar YouTube, anda bersama lagi channel Cikgu Atun. Hari ini Cikgu Atun bawakan tontonan pelajar untuk belajar transmisi auto, kenderaan gear auto namanya. Transmisi gear auto, okey. Di sebelah kanan tu ialah pedal minyak untuk tambah kelajuan, kurangkan kelajuan. Untuk sebelah kiri itu brake, macam kereta ni manual. Apa lagi? Tidak ada benda lain untuk kereta auto ni. Dah boleh jalan, itu sahaja. Yang penting apabila untuk masukkan gear, jangan sekali-kali masuk gear tanpa pijak brake. Oh, memang tak akan masuk gear pula. Walaupun masuk gear, mau masukkan gear tetapi tidak pijak brake, gear tidak akan masuk. Melainkan macam sekarang ni, try. Tengok di situ, berubah ke tidak? Tarik apa? Rupanya akan masuk juga. Kamera mundur, tunjuk. Kedudukan sekarang. Tukar ke neutral ataupun bersamaan free gear. Okey. Sama macam manual, N tu ada juga tu N. Ini P, parking, berhenti. Reverse, undur. N, free gear. Apa lagi tu? D. Ini semua campur lah ni. 1, 2, 3, 4, 5. Satu gear aja. 3, 2. Tidak perlu ambil tahu ni 2 ni. Dah advance nanti baru ambil tahu ni. Yalah, betul lah ni. Okay. Tu kedudukan betul lah tu. P, parking sekarang ni. Tak apa-apa break. Apa-apa break tak ada ke ni? Brake lah tu. Ni dekat foot tepi. Brake itu namanya tu, foot brake ataupun bersamaan. Tak, ni yang brake. Ya, itu ni. Namanya tu hand brake. Itu kalau di senang lah. Kalau di Bukit je lah. Bukan dia ni. Kalau untuk gear transmisi auto ni macam panjang je kaki Azmi. Ya. Foot brake. Besarnya. Habis mana? Gepek kaki. Itu pun bagai longgar sikit tu. Ambil yang longgar lah. Nak cabut. Ini foot brake. Yang ni nama dia foot brake. Azim ambil kasut ini perempuan Azim. Itu pedal minyak. Yang biasa bahasa pasar dia kata. Bahasa dia minyak res. Panjang betul kaki Azmi. Okay, sebelah kiri transmisi auto hanya ada 2 pedal, brake dan minyak. Sebelah kanan tu adalah minyak, sebelah kiri tu adalah brake. Jadi pedal ni sama tujuan dia macam kereta manual, untuk tambah kelajuan dan kurangkan kelajuan. Jadi apabila memandu untuk kereta auto, hanya satu kaki yang bekerja. Satu kaki tu rehat, tak perlu buat apa-apa pun. Cuba contoh pijak minyak tu. Pijak minyak, tengok meter.
apa perubahan. Tengok. Ha. Cuba pijak lagi sekali. Minyak. Ha, nampak. Itulah perbezaan dia. Okey, break. Ha, okey, tengok tu. Masih terbiasa dengan pemanduan manual sebab dua kaki bekerja. Bagi rehat sebelah kaki kiri tu. Pergi letak jauh-jauh. Kaki kiri letak jauh-jauh, hanya kaki kanan je. Okey. Sebelum mulakan perjalanan, bagi bagi latihan dahulu. Pijak minyak. Pandang depan. Pandang depan. Mana pandang depan? Seolah-olah macam sedang memandu. Pijak brek. Pijak minyak. Pijak brek. Okey. Lepas brek. Sekarang seolah-olah sedang memandu. Lepaskan kaki daripada brek. Sekarang pandang hadapan seolah-olah untuk memulakan perjalanan. Pijak minyak. Okey, pijak brek. Ingat kaki kiri hanya untuk pijak. Kaki kiri hanya untuk duduk standby. Kaki kanan sahaja bekerja. Okey. Boleh. Try lah. Okey. Pertama, langkah pertama ialah pijak brek. Pijak brek, ingat kaki kiri tidak perlu buat apa-apa, hanya berehat. Pijak brek jangan lepas. Foot brake ada di mana? Seolah-olah sama macam hand brake. Foot brake tu cuba cari di mana tu. Okey. Untuk lepas foot brake sama juga tu. Foot brake tu tadi mesti pijak juga brake. Foot brake tu hand brake. Foot brake ialah pengganti bagi hand brake. Hand tangan, foot brake itu brake kaki. Okey, pijak brek tu guna kaki kanan tu. Kaki kanan, bukan tu. Itu okey. Kaki kanan pijak brek, jangan lepas. Okey, lepas foot brek. Mana tu tekan? Tu? Tu ada menyala tu. Lepaskan. Jangan. Maksudnya sekarang pijak brek, jangan lepas. Lepas foot brek pula. Pijak betul-betul sampai dia lepas tu. Bukanlah foot brake tu sebelah kiri tadi. Lepas foot brake. Belum lepas lagi ni. Kenapa tak lepas? Cuba lepas. Okey, brake kaki kanan jangan lepas. Okey, sekarang masuk gear. Ingat brake jangan lepas. Okey, masuk gear. Apa? Tak kisah apa pun gear. Cuba gear reverse dulu. Kaki jangan lepas ah. Ingat. Okey. Kat sini dah ada tunjuk. Sekarang bererti kalau nak reverse, boleh reverse dah ni. Okey. Sini untuk memudahkan ni belum lagi. Apabila dia sampai ke merah nanti barulah dia rapat. Okey. Kaki jangan lepas saya break. Okey, tukar gear pergi D. Tengok meter tu. Meter D maksudnya gear drive itu samalah tu gear 1, gear 2, gear 3, gear 4. Untuk gear auto tak perlu ambil tahu apa tu gear 1, gear 2. Dia sekali gear lah tu. Okey. Sekarang keadaan sempit. Sekarang keadaan sempit. Okey, steering pusing habis. Jangan lepas brake. Brake jangan lepas.
Pusing habis sehingga habis dah mati. Sehingga habis. Habis. Okey, habis. Pandang cermin sisi itu. Hmm. Okay, kalau selamat keluar perlahan-lahan. Lepas brek tekan minyak terus. Ah, perlahan-lahan lah tu. Jangan, tak perlu pijak minyak. Tak perlu pijak minyak. Macam ia akan bergerak jalan sendiri. Tapi lepas brek tu ia akan bergerak sendiri perlahan-lahan. Perlahan-lahan sambil kawal melalui brek. Okey, balas semula steering tu. Seperti biasa pandu manual. Pandai je bang. Bang, macam tak pandai je ni. Balas semula macam biasa. Perlahan-lahan, jangan balas habis. Macam biasa, pandu manual. Kena tekan minyak ke? Tak, lepas brek perlahan-lahan je. Tak jalan pun ke depan? Pijak minyak sikit-sikit lah. Pijak minyak sikit-sikit. Jangan laju sangat. Tengok di situ bahagian tepi tu. Ha. Okay, lepas tak? Okay. Okay, jalan. Oh, nyaris. Ha, dah kena dah pun. Ha. Aduh. Okey. Perjalanan pertama. Oh, tak perlu ambil tahu gear. Semua gear sama. Jadi terus je perjalanan. Itulah namanya gear auto. Satu kaki sahaja yang bekerja. Hanya kaki kanan. Kaki kiri berehat, kaki kanan sahaja yang mengawal. So, corner. Eh, macam biasa. Macam takut je. Biasalah. Tu jangan rapat sangat dengan motor tu. Bila dalam keadaan seperti ini 20 km sejam tu pun laju lagi tu. Kurang daripada 10 km sejam. Dah boleh bergerak eh. Ha, cuba pula pergi keluar ke jalan sebenar lah. Situasi untuk memandu kereta manual, gear transmisi manual berbeza. Oh, kalau boleh tu jangan biasakan makan jalan apabila berada di selekor tu. Makan jalan tu maksudnya tu kita dah masuk ke lorong orang sebelah kanan. Itulah maksudnya makan jalan. Sebab apabila kereta daripada hadapan datang, itulah namanya makan jalan tu. Signalnya dah jalan macam biasa. Situasi sebenar pemanduan transmisi auto ke jalan sebenar. Jangan terlalu rapat kereta di hadapan. Baik-baiknya seperti ini. Apabila kita mengekori tayar di hadapan kita, lihat jarak berhenti yang selamat, jarak mengekori yang selamat, blind spot. Okey, kita naik ke bukit, utamakan pejalan kaki.
ramai yo. Ramai yo hiking signal kanan. Ini tanda boleh sebelah sana tu tidak boleh memotong garisan, dua garisan, satu garisan tidak putus, satu putus-putus. Maksudnya daripada sini tidak boleh menyeberang ke sebelah kanan. Okey, terus. Kanan. Okey. Di hadapan garisan melintang tanda berhenti menunggu. Belok kanan. Okey, jalan. Okay, jalan masih seperti biasa. Dia auto sebenarnya mudah. Tak macam manual tu banyak yang perlu dipelajari. Kena fikirkan clutch, imbangkan clutch. Untuk transmisi auto ni mudah. Yang penting kaki dah lepas, kontrol perjalanan anda. Okay tak? Ha? Ya. Ha. Mudah. Tapi untuk belajar atau untuk transmisi dia auto ni lebih mahal berbanding pemanduan transmisi manual. Kaki kanan sahaja yang bekerja bila pijak brek. Kanan sahaja yang bekerja. Jadi itulah perbezaan gear transmisi auto. Lebih mudah, lebih malas berbanding kereta manual. Manual tu jadi orangnya rajin-rajin. Apabila berhenti, pijak brek dahulu. Tak nampak pula, gelap. Pijak brek, kemudian dalam keadaan sekarang ni gear adalah drive. Gear adalah drive, pandu seolah-olah gear satu. Jadi tukar ke gear parking apabila hendak berhenti terus lah ni. Kalau dekat lampu isyarat, N sahaja. Okay, pijak foot brake. Sekiranya ada foot brake, tarik handbrake. Sekiranya ada handbrake, selesai. Untuk pemanduan transmisi auto. Rakan sabar. Pelajar berikutnya untuk pemanduan transmisi auto juga. Pembelajaran hari ini belajar memandu kereta yang transmisi auto. Okay, seperti biasa untuk gear auto adalah kenderaan gear auto hanya ada dua pedal. Okey. Dua pedal sahaja. Yang sebelah kanan ialah minyak, pijak minyak.
Pijak minyak, minyak adalah sebelah kanan, tengah ialah brek. Minyak. Jangan sekali-kali tersalah. Pijak minyak. Pijak lagi sekali. Dengar dan lihat ya. Dengar dan lihat. So, brek, brek ada mana? Brek ada sebelah kiri. Ada dua sahaja. Yang tiga tu sebenarnya foot brake tu. Okay, foot brake tu logo dia tu macam hand brake. Okay, lepaskan foot brake. Pijak brake. Lepaskan foot brake. Lepas. Okay, foot brake dah lepas. Ingat. Sekarang dalam keadaan kosong ni, hanya dikawal oleh parking ni saja ni. Dalam transmisi auto ada parking, reverse, neutral, drive. Hanya ada 4 gear, 4 posisi. Parking tu hanya untuk apabila berhenti, reverse tu undur, neutral tu samalah dengan free gear. Dan drive tu adalah jalan. Okey. Mari mulakan. Masuk gear ke? Ya, masuk gear. Oh, perhatikan pada panel meter tu sahaja. Kalau di situ drive D, maksudnya itu lagi gear 1, itu lagi gear 2, gear 3, gear 4. Tu ada D4 tu maksudnya. Okey, jom jalan. Sama macam manual. Okey, boleh jalan. Sekarang cuba pijak minyak. Kan tambah kelajuan. Jangan berada di tengah. Macam biasa pemanduan kereta manual. Tidak ada bezanya. Ingat hanya, ingat hanya ada hanya satu kaki bekerja. Satu kaki sahaja yang bekerja, iaitu sebelah kanan. Sebelah kiri adalah untuk berehat ataupun bila diperlukan sahaja, iaitu pijak foot brake. Cuba berhenti. Mata ke depan. Kaki sahaja yang bekerja. Pijak brek. Berhenti. Okey, jalan. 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 Pijak minyak. Okey. Mudah untuk transmisi auto. Kanan yang bekerja pada pemanduan transmisi auto. Semudah, lebih mudah daripada pemanduan kereta manual.